22 buah rumah di kawasan Dewan Undangan Negeri Don Bayu dan Kupang di daerah Baling Kedah rosak selepas dipukul ribut serta hujan lebat yang berterusan selama satu jam bermula pukul 3 petang tadi. Bagaimanapun, kejadian hanya melibatkan kerosakan harta benda dan tidak melibatkan kemalangan jiwa. Pegawai Kebajikan Masyarakat Daerah Baling, Syamsul Izrin Ishak berkata, 8 buah rumah di 4 buah kampung di Mukim Siong, 3 rumah di Mukim Bonggor dan 3 di Mukim Kupang terjejas. Selain itu, di Mukim Pulai, 7 buah rumah dan Mukim Teloi Kanan, sebuah rumah terlibat. Kebanyakan rumah mengalami kerosakan di bahagian bumbung dan dinding akibat diterbangkan angin dan dihempak pokok yang tumbang. Syamsul menambah operasi memotong pokok yang tumbang dilakukan oleh pelbagai agensi dan jabatan kerajaan termasuk Bomba Jabatan Kejaraya, Angkatan Pertahanan Awam Malaysia, Bomba Sukarela dan Penduduk Kampung. Bancian dan siasatan berkaitan bencana alam itu sedang dilakukan.